Salam sejahtera dan kita akan buat kelas gantian sebab last Sunday ada conference di Manila, conference di Filipina, Manila, tetapi secara online. Okay, jadi saya kena attend conference secara online pada Ahad dan juga Isnin, Ahad dan juga Isnin yang berkaitan dengan QS. Okey, kita nak sambung lecture seperti mana yang saya maklumkan. Lecture kali ini adalah less daripada 1 hour dan saya nak pelajar-pelajar ikuti lecture ini based on you punya pemahaman, you punya understanding on the cost planning. Kita nak dah masuk tajuk yang mungkin yang kedua terakhir untuk cost planning sebelum kita move kepada cost control. Okey. Yang ni adalah peringkat yang terakhir sekali sebelum kita melaksanakan ataupun mengeluarkan BQ. Okey, iaitu pihak arkitek will produce, arkitek, engineer dan juga pihak katakanlah mechanical akan mengeluarkan drawing yang terperinci. Dia dah ada lah macam engineer ni, arkitek dia akan keluarkan jenis-jenis pintu. Dia pintu A, pintu jenis B, pintu jenis C, pintu jenis D dan sebagainya. Dan juga tingkap. Tingkap W1, W2, W3 dan sebagainya. Detail lah, detail drawing untuk rujukan kepada QS dan juga kontraktor. Okey, itu adalah yang pertama. Manakala, secondly, engineer, civil and structure dah keluarkan drawing untuk reka bentuk. Jadi ni lebih kepada dia keluarkan drawing untuk construction drawing. Sebelum ni adalah lebih kepada conceptual drawing, lebih kepada dia tengok berapa dia punya height dan sebagainya. Sekarang ni dah pun detail drawing, dah keluarkan beam, size of the beam, number of the steel bar. Okay, itu based on the calculation. Okay, yang dia keluarkan drawing akhir ni adalah based on the calculation, which is the strength, berapa load bangunan, berapa thickness of the floor slab dan sebagainya, semua akan dikira oleh pihak jurutera. Ini peringkat yang terakhir lah. Jadi mechanical, mechanical pun sama, mechanical electrical, mereka telah pun design berapa flow air yang perlu, berapa kapasiti penggunaan air, cool water dan sebagainya akan direka bentuk secara terperinci. Berapa flow, berapa tinggi bangunan, semua akan direka bentuk oleh pihak. Cannot see your screen. Okay, tak apa, saya just intro dulu. Introduction I not share my screen lebih kepada kita. Okay, Jia Ying saya just introduction, mukadimah. Okay, just chit chat only belum saya share lagi. I do not share yet. Okay, lebih kepada arkitek, jurutera dah pun start dia design berapa capacity of the tank, macam mana lebar tangga dan sebagainya. Itu adalah tugas jurutera di peringkat akhir. Ni dia very important sebab tu QS apa you kena buat. You kena sabarlah sebabnya they play their roles. Okay, architect play their roles to fulfill their requirement. Engineer pun play their roles sebabnya to fulfill the requirements by the authority ataupun by the TMB dan sebagainya. Itu adalah tugas jurutera. Jadi you kena sabar. Kita sebagai QS, kita adalah last checkpoint. Kita panggil sebagai detail estimate. Buat BQ. Sebab itulah sebagai QS ni dia kena buat BQ dan kita adalah last checkpoint. Kita kena dapatkan all the information from the engineer. Okay, saya share my drawing. Okay, now I share my drawing. My lecture note. Okay. Jadi apa tugas QS? Detail estimate. Jadi sebelum you tender, sebelum kita based on the drawing yang dikeluarkan secara detail of from engineer dan architect, QS akan produce detail estimate. Berapa yang actual cost to be orang kata tendered by the contractor, and in order for us to get the right contractor. Ini tujuan kita buat detail estimate. This is the reason yang this ni kita buat estimate. Okay, Sherina Alfian. Okay. Yang kedua,
Okay. Dia dah buat scheme design arriving at detail estimate. At the scheme design kita akan detailkan all the scheme of the building. Okay. Katakanlah tingkap, kita akan detailkan tingkap. Roof, kita akan detailkan roof. Katakanlah kita punya tiling, kita akan detailkan berapa thickness of the ni, semua akan ditunjukkan dalam drawing. Okay. And then procedure. Ni tugas QS Okay. Detail elemental cost estimate ni macam kita buat BQ. Masing-masing pun dah practical. Can you imagine at the end of the ni, QS akan buat BQ. Ini adalah yang kita nak belajar pada this week. Okay. This is a very important step for the QS because you need to produce a very good BQ based on the drawing by the architect and engineer. Okay. Semua information yang you buat itu adalah mesti datang daripada arkitek dan juga engineer. You tak boleh buat assumption. Okay, you cannot make an assumption kata ini adalah based on my assumption. Must be referred to the construction drawing or the tender drawing by the consultant. Okay, itu yang kita kena tengok. Right, ni akhir sekali ni. This is our last step. Kalau yang lepas in the last lecture kita di peringkat yang kedua. Okay. Dan yang akhir sekali adalah di peringkat akhir di mana ini adalah detail estimate, scheme design drawing dikeluarkan oleh pihak jurutera dan juga arkitek. Setiap item dia kena keluarkan. Okay. Jadi kita di peringkat akhir lah. Saya rasa ada satu lagi lecture sebelum kita tutup untuk cost planning. We have another lecture, one more lecture untuk kita tutup apa itu yang dimasukkan sebagai cost planning. Okay, ni drawing ni saya dah tunjuk tapi biasanya ada detail lah dalam keadaan ni, dia tunjuk detail of the structure dan sebagainya akan ditunjukkan macam kita buat studio tu lah. Okay, apa yang kita kena ada, dokumen yang kena prerequisite. Okay. Report produced at the end of the cost outline stage. Masa ni kita dah pun lock the price of that particular building together with outline cost plan. Kita dah ada by elemental, okay, by elemental of the cost plan berapa yang kita target. Okay, berapa yang kita target dan itu adalah sebagai indicator as a reference to us in order to do the detail estimate. Okay. And design criteria. Ini very important kalau katalah terutamanya untuk saya very concern on the sanitary fittings. Apa technical specification untuk sanitary fitting you dah ada. Dan kalau untuk mechanical the technical specification for the air conditioning installation. Okay, apa brand aircon yang nak dipasang, apa firefighting system, apa dia punya lift installation yang akan digunakan. Sebabnya design criteria or technical specification ni will represent the cost, the detail cost of your building. Ni dia macam ni lah, macam kita as a common sense manusia lah, maknanya kita nak bangunan yang cantik, nak sebagai contohnya kereta BMW. Tapi bajet ada 20,000 je. Jadi apa yang you kena buat? You nak kereta BMW semua ni, kita kena brief the client which is this is the technical spec yang kita akan bekalkan dengan bajet yang you ada. Jangan malu-malu Aliyah, you need to tell the client ni. Kadang-kadang client ni dia tak berapa mahir dalam construction. Dia kata dia imaginekan nak benda ni tapi bajet very limited. You need to tell the true information to your client. Okay, you need to tell the true information dengan apa? Scheme design drawing, detail drawing. Tunjuk detail drawing, this is the budget for detail drawing. Kalau tidak dia kena revise. Dia kena revise, nak guna marble to all the floor finishes. Kata marble cost dia this is the price, and then this is your budget. Okay, we cannot tolerate. Jangan you nak jaga hati okey, sebab dia bayar fees nak bayar jaga. Okey, tak apa, kita akan pasal ni tanpa bajet yang jelas. Okay, this is a very important to the QS. You need to tell the true, the facts and figure. Kalau dia ni scheme design. Kalau you ni saya selalu dengan klien saya, I always tell my clients that satu, saya bawa katalog.
I show the evidence of the catalog. Kalau contohnya dia nak pasang katakanlah multi-use game area. Biasanya developer dia ni, dia ada banyak jenis multi-use different spec Jadi you kena, kita sebagai QS ni kita kena rajin lah maknanya to convince your client this is the spec, okay? This is the spec, this is the spec, okay? Itu yang kita kena, okay? Dan terakhir, is very important a record of all decision made to date between client and design team. Semua kena ada minit mesyuarat. Tak boleh main hantar WhatsApp dan sebagainya. Semua in writing. Letter, in writing, letter dan sebagainya. Yang paling itu sekali, ini is my advice to all of you, email. Email, macam saya, kalau saya buat projek saya akan print. Saya buat conventional. Saya hantar email kepada klien, saya akan print dan saya akan susun ikut date. Saya quite conventional. Email nombor 1, email nombor 2, email nombor 3 untuk record that particular project. Okay. Kalau saya ada 100 email pun, saya akan susun ikut date. Susun ikut date. This is sebab kita QS ni, all the must be proof. Must be proof by the communication, record of communication. Paling penting, minute of meeting ataupun instruction by the client. Kita nak tak boleh verbal instruction. Cannot verbal instruction is not valid in the construction contract. Okay, information you at least you dah ada ni sebelum you buat detail estimate. This is the information that we need to have in our system lah supaya kita boleh buat checking lepas ni. Sebagai contohnya, saya selalu menggunakan information ni. Sebagai contohnya nombor, what is the number? Okay, GFA, okay, adalah combination of number 2 and number 3. Okay, and then you check ni floor finishes must be less than GFA. Kalau katakanlah floor finish you 3000, GFA 2246. Macam mana boleh keluar the GFA. Number of sanitary fittings. Okay, ada berapa dan sebagainya. Yang ni saya akan check. This is the basic information before kita buat detail estimate. Okay. Ni outline cost plan. Yang ni report ni kena ada. On the previous meeting, you kena recordkan that our client already agree with this amount of the budget, and then from there kita kena all the report ni prelim, kita kena ada information of the prelim supaya within the budget. Okay, this is the general information yang kita kena ada. Okay. Ini kita kena, itulah macam kita buat backward process. Maknanya kita develop a new estimate tetapi based on the budget yang kita telah pun agree. Katakanlah you 10%, you kena kira prelim dan sebagainya. And any differences, okay, any katakanlah you jumpa ada, you tertinggal lah item dalam prelim, you need to inform. You need to inform in the meeting. Jangan kata sebab tertinggal you takut nak inform dan sebagainya. You need to inform the project manager or the client side. Okay, apa yang masalah ni. Kalau within the budget, no problem. Okay, kalau katalah you set 10%, dan benda tu kita akan monitor lah semasa detail estimate. Betul tak 10%? Okay, substructure. Okay, kita kira satu persatu. Macam you buat you buat masa dekat studio tu lah. You kira satu persatu structure. Maknanya daripada drawing apa dia yang kita kira. Okay, kita kira drawing yang ada foundation, piling dan sebagainya. You kira satu persatu item. Okay, right. Yang ini adalah key point yang saya as a QS you kena tengok untuk substructure. Okay, yang pertama, kalau ada perbezaan design kriteria, you kena check dari segi number of the piling yang ada ataupun number of the pie cap yang ada. Katakanlah bangunan tersebut 30 tingkat, bangunan ni adalah 20 tingkat. Confirm dia tak sama dia punya substructure punya volume. Itu yang kita kena check. Okay, you kena check. Jangan you kata sebab apa yang new bangunan ni dia quantity dia lagi kecil. Sebabnya dia number of the pie cap tu adalah tak sama kalau bangunan 30 tingkat dan bangunan 20 tingkat. Okay, yang kedua,
substructure punya thickness. Katakanlah dia punya tebal lantai. Kalau gunakan structure steel frame ataupun reinforced concrete structure, berbeza dia punya tebal lantai dan juga tebal pie cap ataupun foundation tersebut. Sebabnya structure steel frame ni adalah white, dia punya agak ringan compared to kepada reinforced concrete. Okay. Okay, the number of column bases is greater in new project than given in the analysis. Ini pun penting. Kalau you tengok banyak sangat kolom dan sebagainya, you need to ask your engineer. Okay, dan yang terakhir sekali, the ground conditions. Okay, ground condition ni memainkan peranan sebabnya kita nak, biasanya engineer dia akan tebalkan dia punya thickness of the foundation. Kalau ada lebar of your foundation. Okay, kadang-kadang kalau tak elok tanah katalah soil itu tak elok, biasanya engineer akan tebalkan dia punya foundation. Itu you kena check kena check satu persatu, and then as a QS you need to check. Itu tugas kita, check satu persatu the substructure. Okay. Macam mana kalau berlaku quantity adjustment, okay? Satu, kita kena tengok dari segi pricing. Yang kedua, quantity, dan juga you need to adjust on the quality on the new project. Walaupun you ikut ECA yang lama, new project ni you kena tengok price of the quantity yang dikeluarkan dan juga quality, technical spec yang ada. Okay. Okay, adjustment for price ni kita dah belajar dah ni. Structure ni kita dah belajar, okay. For quality yang ni. Ni quality ni sangat penting Quality ni, kita dah belajar quality ni, dia buat adjustment pada akhir ni. Bila kita buat taking off, okay. Untuk quality, kita kena tengok satu persatu untuk item tersebut. Okay. Sebagai contohnya, kalau kita cost target kita RM24.60 mesin, bila you buat taking off, okay, you buat taking off detail dan sebagainya, mestilah keluar banyak ni per GFA. Okay. Itu adalah quality yang kita kena control. Okay. Kita rujuk kepada projek yang lepas, tapi pada masa sama you kena buat adjustment based on the thickness, based on the lebar dan sebagainya. Itu yang dimasukkan sebagai quality adjustment of the substructure. Okay. Yang pertama. Okay. Ini adalah saya nak tunjuk bahawa proses kerja kita dah masuk kepada amplified analysis. Okay. Amplified analysis ni adalah kita akan pergi satu persatu of the, macam kita buat BQ lah, of the element. Okay, element, sub-element dan dia punya item yang ni. Okay, contoh substructure. Kita dah kira sampai kepada sub-element, which is kita akan pergi kepada satu persatu dalam foundation. Sebagai contohnya sini saya lukislah di peringkat 4 ni. Peringkat yang ni kita dah start kepada sub-element, which is kita akan kira satu persatu. Satu, katakanlah foundation, kita akan kira the excavation. Excavate. Yang kedua, kita kira on the same line ni, link concrete. Kita kira satu-satu, macam kita belajar tekno tu. Yang ketiga, kita kira pasal reinforcement. Ini kita panggil sebagai sub-element. Maknanya, any process, any item yang terlibat dalam kerja-kerja elemen tersebut. Dan keempat, formwork. Formwork. Okay, formwork. Yang kelima, kita kira concrete. Tak kira lah grade 20 ke, grade 30 ke, itu adalah, jadi ini adalah proses dia. Jadi siaplah satu foundation. Okay, satu substructure ataupun foundation sini. Okay. And elemen kedua, column stump. Elemen ketiga, ground beam. Elemen keempat, itu adalah kita panggil sebagai sub element. Okay. Okay. Yang kedua, okay. Sebab apa kita buat detail estimate ni, okay.
Sebabnya kita nak required bila arkitek nak buat design alternatif. Kita nak check, okey. Kita nak check maknanya yang design tersebut ada tak alternatif lain. Sebab kita nak control the cost. Sebab katakanlah dia ada 100 juta, dia kena provide design alternatif yang lain. Macam saya dah cerita serasa yang lepas. Saya ada satu arkitek yang ni, tetapi bila kita inform dia, ini adalah lebih daripada cost target kita, cost budget kita, dia come dengan a new very fantastic design with a design alternative. Ini penting. Jangan kita nak rasa kita malu ke apa-apa, inferiority complex ke, you rasa you tak boleh nak tegur design dan sebagainya. You kena the design supaya kita dapatkan harga yang dalam cost budget. Okay. Kita buat estimate lah, dan kita akan kira satu persatu dan sebagainya. Dan yang kita nak buat elemental cost study ni biasanya untuk kalau melibatkan complex design. Ini penting untuk makluman player-player semua yang nombor 3 ni, kalau melibatkan special project. Sebagai contohnya yang saya terlibat sebagai contohnya, katakanlah kita nak buat LRT station, MRT station. Kalau you tengok MRT station, satu stesen ke satu stesen tersebut, dia design dia, roof dia berbeza. Ini you kena buat cost study. Satu-satu you kena tunjuk kepada klien, you kira satu persatu of the element roof tersebut. This is the cost. This is the cost. This is the cost. Kalau klien tersebut setuju, katakanlah di MRT station tersebut di Damansara, kos bumbung dia adalah 20 juta. You tunjuk that particular complex design tersebut. And then lepas tu di Shah Alam, kos bumbung dia adalah 15 juta. Yang complex design. Sebabnya kalau kita tengok di Malaysia ni, MRT station bumbung dia adalah berbeza. You kena tunjuk yang item yang important component, important building element. Sebab tu QS ni penting you tunjuk perbezaan yang case study ataupun cost study ni, setiap elemen kita nak tunjuk kepada klien. Okay. Bear in mind juga, all constructional system have certain optimum condition, loading, span and minimum time. Terutamanya yang melibatkan, kalau kita tengok, kalau kita gunakan reinforced concrete structure. Contoh yang paling ketara sekali adalah kalau kita nak buat parking area. Parking area lah. Kalau nak buat parking bertingkat, sebagai contoh parking bertingkat, kita tak nak banyak tiang. Jadi kalau you guna reinforced concrete biasa, span dia adalah terhad mungkin 12 meter dia punya panjang, dia punya lebar. Tetapi kalau you guna precast, pre-stressed concrete punya sistem, boleh sampai 20 meter dia punya span lebar. Tapi cost lah. Cost. Tengok kepada klien. Kalau bagi contohnya masjid, dia tak nak tiang dekat tengah-tengah. You kena guna sistem yang ni, tapi cost kena tambah lah. You kena inform the client. Okay. How about the fire resistance? Thermal insulation, sound insulation will increase the construction cost. Kalau melibatkan sebagai contohnya hospital, perlu kepada fire resistance yang tinggi. Jadi cost dia pun akan jadi tinggi. You nak buat dewan, panggung wayang. Panggung wayang, you nak buat tak ada soundproof system. Jadi kita nak tengok cinema pun tak berapa bagus sebab music tak bagus. Jadi benda ni melibatkan cost. Tengok function of your building. Ini adalah saya 5 key point yang utama yang saya nak share dengan student lah. Dan yang detail you boleh baca sendiri. Detail saya dah bagi dalam ni. Ini adalah you boleh gunakan bila you masuk ke alam kerja. Elemen-elemen yang penting yang you kena tengok satu persatu bila kita buat cost study. Bila kita buat BQ, ini adalah you tengok antara key point yang saya senaraikan ataupun summarizekan based on the experience yang kita alami bila kita buat BQ dalam projek-projek yang lepas. Okay. Kita tengok dari segi fungsi benda tersebut ataupun sistem tersebut, pada masa sama kita relatekan dengan cost dan juga quality. Kita relatekan dengan cost dan juga quality. External wall, internal wall, window, yang ni you boleh baca sendiri dan sebagainya.
engineering services macam saya sebut tadi, yang mana you nak pasang yang murah ke, made in China ke, ataupun you nak pasang yang mahal. You tanya klien ini saya akan ajar ni. Yang pada ini nombor akhir sekali ni, dalam lepas ni saya akan ajar on the life cycle costing. Saya akan ajar on the life cycle costing on this particular engineering services. Okay, kita pergi pada amplified detail element. Okay. Dan saya dah sebut tadi, kita akan pergi kepada setiap komponen. Setiap komponen. Dan komponen tersebut, you kena pricing kan. Okay, jadi macam ni lah. Kita akan buat macam you buat take it off tu. Okay, sebagai contohnya, this is the main group element. Okay, this is the element. This is the sub element. This is the item. Okay, this is the item. Okay, 1, 2, 3, 4. Ada 4 level sini. Okay, 1. Saya tulis 1 substructure. This is the main element. This is the element. Okay, this sub element. This is the item. Okay, ada 4 level. 1, 2, 3, 4. Okay. Jadi detail lah, kita akan detail as a QS sampai kepada 4 kita panggil sebagai amplified. Kepada stage number 4 estimate, kalau dalam buku kita panggil sebagai amplified punya estimate kepada level number 4 sahaja. Seperti mana dalam ni lah. Ni. Ni level 4 sahaja. Ini adalah QS punya core competency. You boleh buat taking off sampai ke level number 4 sahaja. Okay. Jangan kira paku pula lepas ni. Dekat ni you kira, dekat framework ni kira berapa paku. Ada QS sampai level 5. Ada QS. Biasanya yang ni lepas kerja lah. Saya akan ajar lepas you dapat kerja. Bila you masuk dalam industri, ada QS boleh kira sampai berapa biji paku, berapa batang paku untuk dia gunakan untuk formwork. Okey. Berapa dawai dia gunakan untuk reinforcement. Ada QS boleh kira, tapi lepas you kerja 5 tahun lah, saya akan ajar. Okey, ada QS. Dia kerja kontraktor, dia boleh kira sampai level 5. Okey, ni substructure. Kita ikut main element, okey. Finishes. Ni main element, furniture, services dan juga external work. Ada 6 main element dalam kerja-kerja bangunan ni. Jadi sebagai QS, you kena kira satu persatu. Okey, ini adalah detail yang saya buatkan dan sebagainya. QS, you kena mahir kira satu persatu based on the standard method of measurement. Okey, ini pengiraan dia. Biasalah kita dah ajar pada pelajar-pelajar yang you belajar measurement 1, measurement 2, measurement 3 ni adalah untuk train student untuk kira setiap elemen yang ada dalam bangunan tersebut. Okey. Dan apa? Bila you kira, okay, unit quantity, kita nak pelajar-pelajar masukkan unit rate ataupun kadar harga. Sebabnya kena ingat dalam kita buat BQ, okay, kita akan dapat harga tender adalah combination of the quantity kali dengan rate. Ingat tak saya ajar sebelum ni? Okay, estimated tender price, okay, ataupun tender cost sama dengan Q1 quantity 1 kali dengan rate 1. Q2 kali dengan rate 2, Q3 kali dengan rate 3 dan sehinggalah siap satu bangunan itu. Okay. This is very important quantity kali dengan rate. Okay. Jadi QS ni quantity kena betul, rate kena betul dan item juga kena betul. Jadi kita ada 3 benda yang kena. Okay. Jadi 3 benda yang kena tepat, accurate. Jadi ini adalah tugas utama seorang QS. Okey, tugas utama seorang QS. Saya dah habis bateri. Okey, saya sambung bateri. Baik. Saya habis bateri. Saya sambung bateri. Baik. Ni apa dia ni? Ya.
Okey. Kita sambung. Okey, quantity kali rate kali dengan item yang ada. Okey. Okey. Jadi ini adalah yang kita kena tengok, kita nak kepada bila kita buat DT estimate, kita akan rujuk kepada dua komponen ni. Okey, satu item yang elemen yang you ada ni. Yang kedua, kita kena check balik dengan outline proposal kita ni supaya tak lebih daripada kos yang you ada bajet tersebut. Okey. Saya nak tanya ni, senyap je ni semua ni. Kalau lebih, apa akan you kena buat? Kalau lebih, katakanlah you tengok external wall. Okey, sepatut 62,000. You keluar, tengok-tengok sampai 150,000. Apa yang kena buat? Kalau lebih. Bun, ying, yi. Apa yang you kena buat? Kalau lebih, katakanlah item, now we are at the item 2E. You check kita punya estimate, lebih 62,000. You keluar 150,000. Apa you kena buat? Bun. Yes, doktor. Dia ada apa you kena buat? Total. Okay, what you need to do, if when you do the estimate, the detailed estimate, and then you found that it is different, high different compared to your previous budget, which is, for example, item 2E, external wall. No, item 2E, external wall, 102,000 external wall, but in your DT estimate is 150,000. Apa yang you kena buat? What you need to do? Hello? Din. Total. What you need to do? Can you help me? Sabar ya Joel, sabar. Tengah. Okay. Okay, the answer is, okay, you need to check first, rate. Second, the quantity. Okay, you need to check first rate, whether your rate is correct or not, accurate or not, or the higher rate, or harga dia terlalu mahal yang you masukkan. Ataupun you check, kita buat kesalahan ataupun quantity yang kita take off tu tak betul. Okay. Itu adalah yang kita kena tengok yang first step. Second step, you check the quality. Tengok quality yang door yang diguna pakai adalah yang 2E tu, external wall Ada? Doktor? Yeah. Can you hear me? Ya, can. First step tadi apa doktor? Boleh ulang? Okay, you check the quantity. Quantity of your estimate. Quantity. Okay, hang on. Quantity. Check balik quantity yang kita take off. Kita take it off. Yang kedua, you check the rate ataupun kadar harga. Yang ketiga, you check the quality. Rate tu check untuk Setiap supplier item. kelak ya doktor? This particular item lah. This particular, we are talking about 2E now. External wall. This one. Check setiap drawing, quantity dan juga rate. You check dua-dua. Okay, kadang-kadang, kadang-kadang saya selalu jumpa, kadang-kadang RM13.50. You masukkan rate You masukkan kadang-kadang bila you buat calculation, bila nak cepat sangat, RM135. Saya pernah berlaku 135. Sepatut the price is RM30.50. Tetapi nak cepat masa you nak type dengan Excel tu, jadi masuk RM135. Biasa ni kita dah sebagai QS. Tersilap, arithmetic error kita panggil. Okay, next. Conclusion. Doktor. Nak tanya yang rate tadi tu. Maksudnya kita check rate yang decide oleh supplier tu. Okay, good soalan daripada ni. Siapa tanya ni? Saya Ravi. Vida. Okay.
Rate tu, good soalan daripada Widef. Okay. Rate tu macam mana you nak check? Okay. Dia ada 3 cara nak check rate. Approaches. Okay, 3 way lah untuk kita check ni. Okay, satu. Number 1. A. Okay. You check based on the schedule of rate. Of rate JKR. Saya tunjuk apa ni, schedule of rate JKR. Yang kedua, based on the quotation from the supplier. Yang ketiga, number 3, number C lah, saya guna C. You kena check from the previous BQ. Saya check daripada sini lah. 3 benda ni saya selalu check lah supaya I'm confident lah. Schedule of rate JKR, previous BQ dan juga quotation from the supplier. Okay, kena ada kita QS ni kalau for your information, you tak boleh nak malas nak buat 3-3 ni. Kena ada. Saya selalu kena dululah pengalaman saya, selalu kena marah dengan supplier sebabnya asyik minta quotation. Dia kata tak pernah order pun asyik minta quotation. Kata kadang-kadang tak bernasib baik you punya company tapi we need your quotation terutamanya kalau melibatkan item yang pelik-pelik. Sebagai contohnya dia nak buat tempered glass. Saya tak mahir kalau terutama dengan bank dan sebagainya, tempered glass. Saya tak mahir. I get a few quotation to make sure that saya dapatkan harga yang sebenar. Okey. Yang kedua, dia nak gunakan yang saya selalu ni multi-use game area tu dia nak pasang tempat main multi-use game area. Yang tu pun saya tak biasa punya trick. Dan yang ketiga, dalam bilik air tu, kalau you biasa you masuk bilik air dekat Plus Highway dekat RNR you tengok dia punya cubicle tu. Cubicle tu kalau you tengok macam plastik dia biasa tapi kos dia satu cubicle tu adalah sekitar 5 hingga 7 ribu. Ni sebab dia specialist. Dia water resistant. Dia tahan air. Kalau you masuk dekat Plus punya highway ataupun you pergi mana-mana ada cubicle kat toilet tu mahal saya selalu get the quotation. Okay, sebabnya lain tempat lain dia punya pricing dia. Tempered glass, cubicle dan yang saya selalu dapat landscape bunga pun saya dapatkan quotation. Dia nak bunga katakanlah meranti 6 meter high. Mana saya tahu harga. Okay, I don't want to do estimate without proper justification. Itu yang saya selalu tegaskan to my student. Okay, and then conclusion. Okay, saya nak share sekali satu lagi sebelum saya berhentilah. Okay, saya ada yang terkini schedule of rate JKR yang pada tahun 2021. Okay, tapi saya share lah contoh schedule of rate JKR. Nanti ini saya letakkan dalam you punya e-learning ni contoh contoh tukang kayu ni susahnya papan dinding. Okey, sekejap saya share dengan satu lagi. Tukang keluli. Okey, sekejap saya nak membagi kunci saya tengok. Tengok. Sekejap saya share. Ni sebelum saya berhenti. Ni. Ini sebagai panduan ya, kita sebagai QS kita kena kalau boleh lah. You kena hafal lah beberapa rate lah. Satu rate untuk reinforcement. Saya sebagai QS sebelum you
keluar bekerja sebagai seorang QS pada next year dan sebagainya, satu you kena hafal beberapa item. Bukan maknanya hafal tu you kena ingat, tapi at least you ada range dia, gambaran. Sebagai contohnya, saya tunjuk sini as a QS, you kena tahu range of the reinforcement bar ni. Jangan hafal semua, nanti you hafal semua, you jadi stres dan sebagainya. Katakanlah 12 mm diameter, berapa dia punya harga dia per kg. Ni RM4, katakanlah 10 mm diameter, 12, 16 mm diameter, kita kena hafal dia 8 mm diameter. Okey, BRC. Berapa dia punya range dia? Jangan you hafal satu persatu. A6 berapa? RM24. Dia kata sekitar lah between 24 to RM30. You kena cakap macam itulah, maknanya at least you mahir. Ada beberapa item konkret, reinforcement, harga kayu, harga cat dan sebagainya, pelajar-pelajar kena hafal. As a student, to become a QS, you kena 10 item ni lah. Saya akan sharekan dengan pelajar ni 10 item yang you kena hafal the rate. Okay, kena hafal sikit lah supaya kita on the spot kita ingat. Jangan hafal exactly the range. Katakanlah BRC A6, number A6, jenis A6 tersebut 100 mm kali 400 mm dalam RM24, RM25. You kena hafal yang macam tu. Okay, semua. Bukan saya suruh hafal satu buku ni, suruh hafal beberapa item yang utama. Okay. Dan akhir sekali, saya kata less than 1 hour. Okay, kita dah nak sampai jam 7. Okay, dan akhir sekali as a conclusion. Okay, ini conclusion. Okay, yang pertama, my advice. Biasanya saya buat nota ni based on our experience. Okay. As a QS, you need to remember that many differences between new project and chosen course analysis. Kita dah ada previous project, tapi project kalau you tengok very unique from one project to another project. Ingat location dan design factor. Iaitu yang saya selalu tekankan. Tak ada satu projek walaupun design yang sama, buat sekolah, buat masjid, tetapi satu di Johor Bahru, satu di Kuantan. Totally different cost. Jangan you kata, dulu saya buat satu masjid dekat Johor Bahru, 12 juta. Sebab apa di Kuantan 15 juta? Ni ada kroni ke? No, you tak tengok dia punya location, you tak tengok water table, you tak tengok dia punya ceiling height dan sebagainya, you cannot judge kata benda tu. Kita kena tengok technical spec. Okay, design specification dan juga location factor yang saya ajar sebelum ni. Okay, QS can use approximate quantity to set cost target for many elements. Sebagai QS, kita kena kalau boleh mahirkan diri kita daripada substructure sampailah kepada external work, you kena keluarkan kuantiti. Baru orang respect lah kepada kita sebagai QS supaya kita dapatkan tahu berapa kuantiti. Kadang-kadang engineer dia tak sempat tahu nak tahu berapa tebal thickness crusheran yang kita nak guna. Kita QS lah yang kita akan inform dia. Dia yang lebih kurang ada painting lebih kurang kita kata 2000 meter square. Engineer, arkitek dia tak sempat benda tu, dia akan tengok dari segi construction. Dia tak sempat berapa meter square dan sebagainya, semua dia kena input daripada QS. Okay, dia ni input from the QS. Okay, berapa kita punya tebal dia punya konkrit. You tahu you buat quantity. Okay, this 100 ni, sini 100 mm. This building 150 mm. Jadi kita kena tahu sebab kita measure the quantity. Okay, extra care required when using the approximate estimate ataupun buat bill of quantity. Extra care is required for it easy to overlook detail which will only be considered during the detail design stage. Okay, makin drawing tersebut makin detail makin bagus. Tetapi pastikan you tak tertinggal that particular item. Ni saya nak tunjuk contoh lah. Saya selalu bila kita terutamanya bahagian bumbung roof, selalu kita bila kita belajar teknologi, construction technology, kita selalu cakap okey dalam bumbung ada wire mesh, steel wire mesh, ada aluminium foil dan sebagainya. Tetapi dalam drawing tak ada. Yang detail-detail macam ni you jangan overlook sebab boleh jadi VO. Dalam ground beam tak ada link konkret.
Macam mana you nak letak ground beam, tak ada link konkret. Okey, itu adalah yang kita kena don't overlook. Okey, walaupun single, very simple punya tu. Ini kita tak nampak kita professional. Okey, jadi saya rasa setakat tu dulu dan kita jumpa pada hari Ahad, dan hari Ahad saya akan bagi first kita akan masuk tajuk macam mana nak buat elemental cost analysis, dan kita akan buat satu assignment. Saya akan bagi Ahad ni, saya akan bagi assignment untuk kita sama-sama buat the assignment. Saya akan bagi briefing untuk assignment. Okay. Jadi setakat tu dulu for today, dan saya akan letakkan lecture note dalam WhatsApp group dan juga dalam e-learning. Okay, saya masukkan dalam WhatsApp group. Okay, thank you waiting. Thank you very much. Okay. Dan kita jumpa pada hari Ahad. Alia Hanim, thank you. Saya share dalam ni, dalam WhatsApp group dulu sebelum saya share dalam e-learning ya. Doktor. Ya saya. Thank you. Thank you. Okay, saya share dalam WhatsApp group Takut tak ingat. Doktor, Ya saya. attendance pun dekat WhatsApp ke? Okay, attendance sekejap. Saya belum lagi. Ya, terima kasih doktor. Okay. Doktor, nak tanya. Saya share ni dulu. Nota dan juga attendance. SBQ. Doktor. Sorry, doktor. Ya saya. Nak tanya itu assignment adalah individu atau kumpulan? Okay, assignment individu. Okay. First assignment is individu. Baik. Terima kasih, doktor. Okay. Salam.